Tak nak kena gigit nyamuk, takut kulit panas. Ha, korang kena pakai topi ni lah bila pergi ke kebun, hutan ataupun pergi memancing ikan. Topi kalis air dapat tahanan daripada sinar UV mempunyai face mask di bahagian depan serta leher belakang. Topi ini juga didatangi dengan 3 warna berbeza iaitu hitam, kelabu dan juga warna putih. Untuk spesifikasi saiz topi ni, korang boleh tengok dalam video tu lah. Atas, bawah, kiri dan kanan. Jadi topi ni sangat sesuai lah untuk petani, pekebun dan juga pemancing ikan. Lagi satu guys, topi ni juga dia mempunyai rongga lah pada bahagian atas rambut dan juga bahagian face mask hadapan. So korang sangat selesa lah untuk pakai dan juga bernafas. Untuk kain di bahagian belakang dan juga hadapan tu dia ada penyangkut. So kalau korang tak nak guna, boleh je cabut dan korang pakai je lah topi saja kan. Tak ada masalah. Kat bahagian bawah tu juga sebenarnya dia ada tali adjustable, so korang boleh ketatkan lah kalau takut tercabut ke apa semua kan. Okey, mana-mana kawan-kawan yang berminat untuk dapatkan topi ni, korang boleh tekan di beg kuning sekarang.